Hai, Assalamualaikum anak murid 6 tahun. Hari ini kita nak belajar perkataan baru. Okey? Perkataan yang cikgu dah tulis depan ni ialah perkataan gajus. Okey? Ga, alif, ga, ja, waw, sin, jus. Gajus. Okey? Ga Gajus. Okay? Gajus. Ga alif ga ja waw sin jus. Gajus. Okay, jom kita tengok aktiviti yang cikgu akan bagi. Okay? Perkataan yang pertama ialah ga alif ga ja waw sin jus. Okay, yang mana gambar gajus? Cuba tunjuk cikgu yang mana gambar gajus. Yang ini ke atau yang ini? Okey, betul. Gambar gajus. Inilah jawapan dia. Okey? Okey. Perkataan yang kedua ialah sayur. Okey? Sin alif sa. Sin alif sa. Ya wang ro. Yur. Sayur. Okey, sama ikut. Sin alif sa ya waw ro. Yur. Sayur. Okey. Okey, jom kita tengok aktiviti. Untuk perkataan yang kedua ialah perkataan sayur. Sin alif sa ya waw ro. Yur. Sayur. Okey, yang mana gambar sayur? Yang ni ke atau yang ni? Cuba anak murid cikgu teka. Yang mana gambar sayur? Okey, yang ni gambar sayur. Okey. Okey. Perkataan yang ketiga ialah beruk. Okey. Beruk. Baro be wow kof rok. Beruk baro wawqaf rok. Berok. Okey. Jom kita tengok aktiviti yang cikgu berikan. Ialah perkataan ketiga ialah baro wawqaf berok. Okey. Yang mana gambar berok? Gambar yang ni ke atau gambar yang ni? Ya, gambar yang ni ialah berok. Okey. Dan perkataan seterusnya ialah timun. Ta ya ta untuk ti. Ya mim waw nun mun. Timun. Okey. Ta ya ti mim waw nun mun. Timun. Ta ya ti mim waw nun mun. Timun. Okey, jom kita tengok aktiviti. Okey. Perkataan ni untuk tayati mim waw nun mun. Timun. Okey, cuba anak murid cikgu tunjuk yang mana gambar timun. Yang ni ke atau yang ni? Okey. Gambar timun ialah yang ni. Okey. Okey, dan perkataan yang perkataan seterusnya ialah batuk. Batuk. Okey. Ba alif ba ta waw qaf tu batuk. Okey, ba alif ba ta waw qaf tu batuk. Ba alif ba ta waw qaf tu batuk. Okey, jom kita tengok aktiviti. Perkataan yang ni batuk. Ba alif ba ta waw qaf ta. Ah, gambar reaksi, gambar yang mana menunjukkan reaksi batuk? Yang ni atau yang ni? Yang ni. Okey, pandai. Okey. Perkataan yang seterusnya ialah
Tikus. Ta. Ya. Kaf. Wow. Sin. Ta. Ya. Kaf. Wasin. Tikus. Okay. Ti. Kus. Okay. Ta ya kap wau sin. Tikus. Okay. Untuk perkataan yang seterusnya ialah ro ya ba wa ro ya ba wau ta. Roya bawauta ribut. Roya bawauta ialah ribut. Dan perkataan yang seterusnya ialah pa alif ro waw ha. Parung. Parung. Okey. Dan perkataan yang terakhir ialah ro alif ta waw sin. Ratus. Ratus. Okey. Jom kita ejek balik apa yang kita baca hari ini. Pa alif ro waw ha ialah parung. Ta ya kaf waw sin ialah tikus. Untuk tikus. Dan ro ya ba waw ta untuk ribut. Ro alif ta waw sin. Ratus. Okey, semua boleh faham?